Salam sejahtera, tuan-tuan, puan-puan yang dihormati dan dikasihi sekalian. Tajuk berita, pendakwaan fail, rayuan, pembebasan Ahmad Zahid. Berita sepenuhnya, pendakwaan hari ini memfailkan rayuan terhadap keputusan Mahkamah Tinggi membebaskan bekas timbalan Perdana Menteri, Datuk Seri Dr. Ahmad Zahid Hamidi daripada 40 pertuduhan menerima rasuah membabitkan sistem visa luar negara. Peguam Negara Tan Sri Idrus Harun ketika dihubungi melalui WhatsApp mengesahkan perkara itu. Ya, pendakwaan itu sudah memfailkan rayuan terhadap keputusan Mahkamah Tinggi dalam kes rasuah Ahmad Zahid Betang ini. Pada 23 September yang lalu, Datuk Muhammad Yazid Mustafa membebaskan Ahmad Zahid 69 yang juga Presiden UMNO selepas mendapati pendakwaan gagal membuktikan kes prima facie terhadap beliau. Dalam penghakimannya, Muhammad Yazid berkata, tiga saksi utama pendakwaan tidak boleh dipercayai. Beliau juga berkata, mereka memberi keterangan bahwa uang yang dimasukkan ke dalam sampul berwarna coklat pada setiap kali penghantaran, namun pendakwaan tidak mengemukakan sebarang sampul sebagai bukti. Tiada bukti digemukakan untuk menunjukkan saiz sampul yang digunakan. Saya tidak boleh bayangkan sampul surat apa dan saiznya yang boleh memuatkan uang tunai sebanyak 1.6 juta pada masa yang material, katanya. Ahmad Zahid didakwa atas 33 pertuduhan menerima rasuah berjumlah 13.56 juta Singapura daripada Ultra Kirana untuk dirinya sebagai Menteri Dalam Negeri bagi melanjutkan kontrak syarikat itu sebagai pengendali perkhidmatan pusat sehenti OSC di China dan sistem luar sistem VLM serta mengekalkan perjanjian kontraknya dengan Kementerian Dalam Negeri bagi pembekalan sistem bersepadu VLM. Bagi 7 pertuduhan lagi, ahli Parlimen Bagan Datuk itu didakwa memperoleh untuk dirinya wang tunai 1 juta Singapura, yaitu 3.125 juta untuk ringgit Malaysia dan 15 ribu Amerika Syarikat, yaitu US Dollar, daripada syarikat yang sama yang diketahui mempunyai kaitan dengan tugas rasmi beliau. Beliau didakwa melakukan semua kesalahan di Seri Satria Prisen 16 Putrajaya serta Country High Kajang antara Oktober 2014 dan Mac 2018.